Tertuduh bagi kes bunuh timbalan pendakwa raya Dato' Anthony Kevin Morais dijatuhi hukuman penjara 10 tahun dan denda RM7 juta oleh Mahkamah Session Shah Alam pada Isnin selepas didapati bersalah atas dua kes rasuah berjumlah RM700,000 5 tahun lalu. Tertuduh Dr. Arkuna Segaran, 55 tahun, turut dipenjara selama 2 tahun bagi setiap kesalahan itu sekiranya gagal membayar denda berkenaan. Hakim Mahkamah dalam perhakimannya berkata mahkamah mendapati pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan. Justru tertuduh dijatuhi hukuman penjara 5 tahun dan denda sebanyak RM3.5 juta bagi setiap pertuduhan.